Hi guys, so hari ni aku nak buat unboxing untuk lori baru aku. Ni WPL truck. Okay, jom kita tengok. Ni based pada Suzuki apa tah? Welcome to Kalhazri channel. Don't forget to like and subscribe. Hi guys, so bersama aku lagi hari ni. Dan hari ni aku ada sebuah kereta untuk kita review. Dan okay, so macam biasa, basically this is not review lah. Bukan macam normal-normal aku buat, macam pergi tengok kiri kanan depan belakang, tengok cabin, bagi ulasan kualiti semua. This is for the unboxing basically. Okay, so aku ada beli satu ni lah, lori Suzuki daripada Shopee. Okay, so hari ni kita buat unboxing ya. Alright, jom let's go. So basically sebelum aku bagi apa kita buka, aku basically aku beli benda ni kat Shopee daripada Sego World Sdn Bhd. So Sego World ni dia memang supply barang-barang mainan lah. Boleh pendek cakap barang-barang mainan kereta remote control. Okay. Alright, so macam biasa sebab laki dia tak pernah apa tu, promo apa pun dia tak akan pernah tua. So aku macam dah teringin lama gila nak beli. Then hari tu lah macam ada duit lebih sikit, then aku beli lah. Alright. Uish, tercampur. Alright. Okay, so basically this is the thing. Okay, yang paling aku tak puas hati daripada Sego ni, dua benda. Satu, delivery dia ambil seminggu lebih, dekat dua minggu. Bila aku tanya, tak tahu. Cakap dah hantar. Tu je jawapan dia boleh bagi. Kenapa dia tak follow up daripada GNT ke apa kan? Alright, then the second thing, the red box aku ni dengan benda alah ni dia tutup langsung. Macam mana kalau orang GNT tu tak ikhlas ke apa kan, dia dah terbuka ke dulu ke apa, then dia nak tanggung lah semua tu. Alright. So kau nampak kat sini, dia adalah daripada WPL. Basically WPL ni manufacturer daripada China lah, yang buat apa, mainan-mainan. Okay, K-Truck. Okay, so this is based pada Suzuki. Suzuki apa lah? Aku tak ingat, nanti aku tulis nama. Okay, kenapa aku pilih lori ayam ni, lori ikan? Sebab tak tahulah, aku rasa macam rare gila benda ni. Dan aku suka dia punya design, sebab aku suka kereta-kereta klasik sikit. Alright, so kena, instead of beli kereta macam racing-racing car yang boleh drift semua untuk remote control kan, so aku rasa beli benda ni lagi best. Sama benda ni, dia sama dengan yang boleh panjat-panjat bukit, panjat-panjat batu tu, kereta mainan yang panjat-panjat, rock climber. So benda ni pun sama, kau boleh tukar dia punya part-part ni semua, kau boleh tukar dia punya axle semua. Alright, okay, yang rasa. Okay, so basically this is remote control classic model K-Truck. Okay, scale dia 1/10, 1/10, 1/10. Remote control 2.4 GHz. Okay, forward, backward, left, right, headlight, rechargeable battery lah, battery recharge. Okay, sini just ada tulis WPL RCD design. Age untuk 8 tahun ke atas. And the most important is rear wheel drive. So basically untuk tayar ni, kau boleh upgrade tayar untuk drift. So kau nak main drift pun boleh dengan kereta ni. Alright, dia lori then kau buat main drift. Alright, WPL RC D series classic model. Okay, lepas tu kat belakang dia pula, ni dia tunjuk bawah dia.
macam mana eh, dia ada spare tyre, ada leaf spring suspension, rear axle with metal gear, improved drive shaft. Okay, benda-benda yang dia mention kat sini ni kau boleh upgrade basically. Last steering angle, realistic underbody, on off switch dengan independent front suspension. Right? Ha, lampu ni pun kau boleh tambah, kau boleh tukar mentol dia, nak tukar mentol colour biru ke, colour apa ke, nak tukar lagi terang ke, signal dia semua boleh tukar. Sebab tu aku beli benda ni. Right? So this is dia punya ni lah. So basically bateri untuk kereta dia bagi. Semua kau kena bateri apa ni, double A lah untuk remote je. Right, so let's go. So of course macam aku mention tadi, made in China. Ni CJ halal semua adalah kat sini eh. Okay, jom kita buka. Sorry Mina. Okay, jom kita buka. Nak buka daripada mana ni? Okay, basically kotak dia kemek sikit lah, sebab mungkin dah lama sangat kat JNT semua. Then barang bertimbun-timbun, dia main campak je. That's why kotak dia jadi kemek sikit lah. Alright. Okay, tak ada macam tu je. Dan masa yang dinanti-nantikan. Okay, so basically hari ni hari Sabtu actually. Then wife aku kena kerja hari Sabtu. So aku terpaksa lah jaga budak ni, Mia Aira, sambil-sambil buat unboxing. Okay, aku bagi alasan kat wife aku, cakap okay, I nak beli kereta ni untuk ni apa, main kejar-kejar dengan anak aku. Tapi actually this is for me. Alasan, that's all alasan. Right, so ni kotak dia, kita boleh simpan untuk pakai kemudian. Okay, dia bagi dua ni lah. Right, dia bagi plastik cladding ni yang kat atas dengan kat bawah. Nampak ke? Kau nampak ke? Okay, okay, masa yang dia tunggu. Okay, ada tape kat sini. Kita buka satu tape. Duduk. Alhamdulillah. Okay, so yang ni dia pegang remote dia. Dia pegang remote dia. Nanti aku tunjuk close up dia sekarang ni eh. Dia tunjuk remote. Okay, remote dia, the best thing is material dia plastik, normal plastik. Tapi dia macam ada coating yang buatkan dia rasa macam ada rubberized. So dia rasa macam quality dia tinggi sikit lah. Okay, so dia bukan macam plastik keras. Alright, so kalau kat dashboard kereta semua, plastik ni, kalau manufacturer pakai plastik ni akan dipuji-puji lah. Sebab apa? Dia rasa, nasib baik tak jatuh. Dia rasa macam plastik keras. Yes, it's a plastik keras. Tapi dia macam ada coating yang buatkan dia rasa yang buatkan dia rasa rubberized. Okay, so bila rubberized, dia lagi grip kat tangan kau. Especially bila tangan kau basah. Alright, then kat atas dia ni, dia ada left, right. Okay, aku tak tahu apa benda ni, tapi nanti aku akan tengok balik lah. Alright, dia ada stiker. Ni ada left, right. Left, right, I'm not sure lah apa benda. Lepas tu S rate, T rate. Oh, dia ada dua speed. Ada different speed. Okay, untuk movement kereta lah. Alright, dan ni dia punya accelerator lah. So kalau siapa yang dah biasa dengan remote, kereta remote control, tekan ke ni untuk gerak ke depan, lepas tu tolak je jari kah untuk reverse. Okay, that's it. Nice, quality dia nice. And dia ada tunjuk dekat sikit. Ah, kau dapat tengok tak? Slow rate, T rate. T apa? Alamak, aku tak pasti lah. Nanti aku double confirm. Kita tengok kat kotak nanti lah. So ni ada on off, ada stiker normal lah. So grip dia pun tak terlalu besar, tak terlalu kecil, just nice. Yang penting dia macam rasa rubberized, rasa macam main wangi dia. Alright. Ah, no.
Nen, yang ini tunggu-tunggu. Tada, tada. Asyik baik wiper ni tak boleh pusing ke. Alright, so basically lampu ni boleh menyala, semua signal ni boleh menyala. Tayar dia tengok ada suspension. kau tengok ni. Double wishbone, bhai. Ni apa eh? Ni double wishbone ke? Double wishbone. Double wishbone punya suspension. Eh, ya ke? Ke MacPherson strap? No, this is not MacPherson strap. This is double wishbone. Then of course kat belakang ni leaf spring je lah. Ni buat angkut sayur semua nanti. Tengok. Leaf spring. Dan ni axle yang aku cakap tadi. Axle ni kau boleh tukar ke metal part. Okay. Ada part yang kau boleh beli. Dan dia punya drive shaft. This is drive shaft. Dia punya axle kat sini pun boleh tukar metal. Sini pun boleh tukar metal. Alright. Dan spare tyre ni pun rubberized juga. Memang spare tyre yang kau boleh pakai kat sini. Alright. Okay. Okay. Kat sini rupanya bateri dia. Aku duk cari. Oh, okay. So, kau nak buka tempat bateri, kau kena pusing tayar. Ni macam lock. Kau pusing tayar ke sini, dah unlock. Tapi tayar ni kalau kau boleh, ni bateri dia. Kecilnya bateri dia. Kena upgrade bateri lah ni cerita dia. Okay, bateri dia ni berapa volt lah. Bateri dia 7.4 volt. Okay, takpelah. Letak sini dulu. Okay, jom kita cuba try sambung jap. Tapi kenapa ada dua? Mungkin satu untuk charge ke? Anak aku dah duk main dia punya user manual lah. Sini Aira. Aira, sini. Come to daddy. No. Okay, dah. Bateri dia pun basically kau boleh upgrade pakai bateri yang lagi besar lah. Bila bateri lagi besar, dia bukan bermaksud kereta kau gerak lagi laju, tapi kau boleh main lagi lama. Alright. Sebab motor-motor saya sama je. Macam mana nak masuk bateri tadi? Okey je. Okey. Alright, dah. Okey. So on. Okay, bila aku on, dia dah nyala lah. Alright, dah nyala lampu depan. Okay, kelik-kelik. So basically ni lampu depan. Okay, untuk signal depan dengan belakang, kau boleh beli mentol lain lah untuk pasang ya. Untuk signal belakang ni pun dia ada dua point. So maksudnya satu warna merah, satu warna orange lah. Untuk macam real model untuk lori ni kan, dia ada signal. Okay, so untuk depan ni ada satu port je lah untuk letak signal. Then item dia pun macam plug and play je. Kau cocok je, dia terus boleh pakai. Alright.
Ah, kat sini ada spare part dia. Bukan spare part. Dia ada. Nak buka terus ya? Nak buka terus kan budak ni saya buka kacau aku pula je ni. Apa kita buka je. Buka. Jap tu buka. Jap. Nah. Vum vum. Anak aku dah pandai vum vum. Okay, ni untuk letak guard kat sini. So yang ni boleh direct pasang je ni. Wait. Let daddy put this first. Basically kalau kau tengok kat Shopee, dia ada jual stiker dia sekali. Stiker body ni kan, decal dia. Okay. Alright, dah boleh. Then aku nak cari macam apa? Hera. No. Don't play with glass. Okay, aku nak cari macam lampu. Lampu apa lah? Yang lampu atas tu, yang ke 4x4 biasa kan. Aku nak try cari lampu tu untuk letak atas. Tak pun nak letak macam carrier. Roof frame. Alright. So lagi. Sini pun dia dah ada bagi stiker. So kat stiker ni. Sekejap aku tunjuk. Allah. Mengah. Okay, kat stiker ni ada macam-macam tulisan. So macam kau nak pakai nombor apa ni. Untuk nombor flat kau pun boleh. Double PN ni untuk lampu. Stiker. That is first. Dan second, this is USB charger lah. Untuk charge battery dia yang kecil tadi. Another sticker. The screwdriver. Ni battery dia tak silap. Kan loria dia battery kan. Ni untuk battery dia. Battery yang kat tepi. Ni side mirror dia. Ni side mirror dia dua keping. Lepas tu ni bahagian axle dia je lah. Alright. Okay, so ni kita simpan dulu. Kita pasang kemudian. Bila dah complete pasang, aku tunjuk balik . Okay. So untuk lori. Okay, aku tak tunjuk ni lagi. Anak aku dah sepangkan tu, so aku tak tahu kat mana. Alright. Oi, anak aku dah makan. Kertas ni, bila masa dia makan? Dia dah gigit dah. Kertas tu tak ada kat sini. Anak aku yang suka makan tisu dengan kertas. Okay, so this is instruction lah. Car instruction for safety application semua. Ni item dia. Ni troubleshoot semua. Macam tu lah. Malah aku nak tunjuk lebih-lebih. Okay, sebab tak ada pun orang baca benda ni. So, jap nanti aku ambil bateri untuk remote dan kita cuba main. Okay guys, bateri dah pasang. Okay. Kau nampak lampu. Boleh drift right? Allah. Sorry, lesen. Tak dapat lesen. Thank you.
Kat mana kau nak cari lori ikan yang boleh drift? Okay, so basically tadi aku tunjukkan dia ada S rate dengan T rate. Basically T rate ni untuk slow. Tetapi kalau aku tekan S rate, dia akan laju gila. Ouch. Kalau ada orang yang tu dah mati lah. Dan yang paling best kau tahu apa? Anak aku takut. Anak aku takut. Say hi to camera. Say hi to camera. Hi. Yang paling best, anak aku takut. Tengok eh. Aku tinggal di sini. Come to daddy. Dia takut tapi aku happy gila. Basically dia ada dua version. Dia ada yang ni yang besar dan satu lagi mini scale. Mini scale tu 1 over 1 to 14 tu ratio dia. Yang ni 1 to 10. Okay, yang 1 to 14 tu harga dia RM99 je. Yang ni harga lebih kurang 1.35 macam tu lah. Tak. Aduh. So masa zaman-zaman kecil dulu nak beli yang mahal-mahal tak mampu kan. Parent beli yang apa? Mak aku beli yang murah-murah je. Abang aku pun pernah hadiahkan aku dengan orang kerugas zaman-zaman catering mak dulu. Tapi ni lah, bila dah kerja, dah ada duit sendiri. Ni lah, untuk macam mana aku nak hiburkan hati sendiri kan. Okay, kita buat tirai. Okay, tirai ni. Okay, baiklah. Okay, nah, you want to try? Boleh naik balik. Ya, kita set alignment set. Alignment dia lagi ya. Memang alignment lagi pun. Ya. Ini dah okey ke? Okey, baik, okey. You want to play? Come, touch. Touch daddy car. Touch. Come on, touch. Touch the car, the lorry. Tick. Okay. So, aku yang ajar anak aku macam ni. Awal-awal, semua benda dia takut. Tapi, bila kau ajar dia, jangan paksa dia. Jangan kau ambil dia macam segah dia, pergi letak dia terus. Jangan. Jangan buat macam tu. Budak dia trauma nanti. So, kau buat dia macam slow-slow. Let dia biar sentuh sikit-sikit. Lama-lama dia okey lah. Dia tak takut. Jangan ajar anak-anak kita jadi penakut. Sebab nanti besar susah nanti. Alright.
So itu saja video daripada aku untuk kali ini. Sekian, terima kasih, jangan lupa like dan subscribe. Tang.